Apa sebab kau tak undi? Nak undi-undi kat mana? Kalau undi mestilah ada cek. Awak ni ada isteri ke tak? Umur awak berapa tahun? Okey, saya tulis umur saya 31 tahun. Muhammad Barudin Bidaya, 8705. Dia tengok IC 87. Lepas tu, okey, awak ada isteri ke tak? Ada anak ke tak? Isteri pun tak ada, anak pun tak ada. Awak undi tak betul. Mana ada orang undi yang tak ada isteri ada anak? Yang undi semua, orang yang ada isteri ada anak. Anak dah pergi sekolah. Mana ada yang macam saya ni tak ada. Habis kalau tak ada anak isteri, tak boleh undi lah? Nak undi pun kalau saya undi, UMNO. Oh. Ha, kalau keadilan, keadilan tak boleh. Keadilan ni Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim ni dulu pernah kena penjara 10 tahun. Dia buat kempen haram. Kalau PAS, PAS kalau pegang sini, mestilah arak tak boleh jual. Nombor ekor kena tutup. Oh, itu yang bagus. Kasino kena tutup. Banyak yang kena tutup. Kalau itu yang bagus. Ya, bagus. Tapi masalahnya Johor ni orang Melayu betul. Dekat Kuala Lumpur. Masalahnya Johor ni ibaratkan dah bagi banyak Cina. Ha. Luar negara. Ha. Tak semuanya Melayu macam kita. Melayu ada banyak jenis. Ini Melayu yang betul. Dekat Kuala Lumpur. Habis Johor ni Melayu olok-olok lah. Johor ni Melayu ibaratkan bapa awak Melayu, mak awak Cina. Oh pula. Ha, orang Melayu kahwin dengan Cina, anak bulu putera. Oh. Zaman keturunan Melayu kahwin Cina. Ha. Nak betul-betul Melayu, tinggi dia macam ni. Macam Jamal Abilah. Ha. Nak jumpa Jamal Abilah. Ha. Jamal Abilah bukan dia rendah, tinggi Jamal Abilah. Jamal Abilah tinggi tapi sekarang dah rendah lah. Oh pula. Jenis yang Jamal Abilah. Ha. Jenis yang macam Faizal Hussein. Ha. Hussein yang Kuala Lumpur tu. Ha. Macam Roshan Noor. Ha. Macam Zainal. Itu Melayu betul lah. Itulah Melayu tu. Oh. Melayu itu orang takut. Kalau kita Melayu, kita tak takut. Kalau kita Melayu memang kita tak takut. Siapa? Okey, cuba Roshan Noor. Orang kenal. Cuba Faizal Hussein. Orang kenal. Ha. Ha. Cuba Isamuddin. Orang kenal. Habis? Era Fazira. Kenal. Melayu yang atas dengan bawah tak sama. Habis, apasal kena-kena? Ya, kita tak ada kena-kena. Tapi Melayu kita dengan Melayu sana tak sama. Oh, tak sama pula. Melayu kita ni mati tau. Kita ni sebenarnya dalam perniagaan, antara Melayu dengan Cina ni, kita bankrupt. Apa pula? Yang Melayu yang kuat, yang betul-betul kuat, Cina pun bankrupt, India pun bankrupt. Itu, kita di situ. Aduh, pening aku. Ha. Pening ni penderangan kau ni. Pening, pening. Ha. Tapi kalau Melaka pun sama. Melayu ada banyak jenis. Kita Melayu bukan jenis ini. Olok-olok lah. Pernah tak awak jumpa jenis yang Faizal Hussein? Ha. Pernah tak jumpa yang jenis Abu Bakailah? Ha, Abu Bakailah pula. Abu Bakailah pun sama juga. Dah. Apa? Masalahnya sekarang kita cerita tadi pasal mengundi. Kenapa boleh pergi? Mengundi memang betul mengundi. Ha. Tapi kalau kita mengundi, tidak semestinya betul. Oh, tak betul juga? Undi ni awak tahu tak apa? Okay, awak tulis keadilan. Okey, dah tulis keadilan. Awak masukkan dalam tambang undi. Tapi mana ada tambang undi? Sebab awak tengok tambang undi. Okay. Tambang undi UMNO. Tambang undi DAP. Tambang undi keadilan. Okey, kita tulis keadilan. Masuk dalam tambang keadilan. Kalau kita tulis UMNO, letak kat tambang UMNO. Awak tahu tak undi? Dah tulis UMNO, masuk tambang UMNO. Tapi aku rasa... Kalau PAS, pegang PAS. Tapi aku rasa patutnya kau pergi... Ni lah, apa... Untuk apa wakil rakyat bagus lah. Sebab kau cakap pandai cakap. Wakil rakyat ke kampung. Kampung pula? Kampung. Tapi yang ini tengok kampung. Tapi duduk kat bandar. Kalau awak tengok kampung macam ini, nanti ada kat New Zealand. Aduh pening tu. Ada dekat Australia. Ah, sudah. Entah kampung ke apa. Tak masuk akal kampung. Okay, awak tengok kampung. Tapi duduk kat Auckland. Jauh tu. Duduk kat Auckland. Duduk dekat Canberra. Entah betul kampung ke tak. Macam tak percaya kampung. Orang kampung betul mestilah kampung. Macam mestilah kampung. Kampung tidak ya mestinya duduk kat Auckland, Canberra. Tak masuk akal, bukan orang lain. Nama je kampung tapi bukan orang kampung. Oh pula. Padahal wakil rakyat tadi Yosa boleh jadi pergi luar negara ni duduk. Ada luar negara. Wakil rakyat ni sebenarnya zaman dulu keturunan-keturunan datuk nenek moyang dulu. Orang Melayu ni anak murid pandai. Apabila anak dia pandai, dia buat doa selamat. Dia baca doa selamat, okey. Dia beritahu, okey, anak dia ni 12K. Kita nak hantar anak ni dekat New Zealand yang tempat saji. Dia buat doa selamat. Suruh kampung. Suruh kampung tu buat doa selamat. Kerana anak dia 12K nak hantar dekat New Zealand dekat tempat saji. Macam itu. Okey. Aduh, pening pula aku. Aku pula pening. Okey, terima kasih. Okay. Terima kasih atas wawancara anda. Okey, terima kasih. Bakal-bakal YB kita. Okey. Assalamualaikum.